pelajar punya luahan hati dengan siapa dia mau luang. So saya kadang-kadang akan bawa kawan-kawan saya pergi lepak kedai mamak kah, kafe kah. Di sana kami akan bincang mungkin dalam 10 orang begitu. Kami akan buatlah macam mana membuat assignment, kenapa begini, kenapa lah degree begini. Banyaklah sebab yalah kita perlukan sokongan positif daripada kawan-kawan. Kalau negatif memanglah lagi parah orang bilang. So positif orang bagi kita punya mental health, kurangkan kita punya tension, orang bilang stres. And then kita rasa hati kita lega lah lepas kau sudah lepaskan kau punya stres dalam kelas tu, lepak dengan kawan, social lah, healing lah orang bilang. Hai guys, hai semua. Selamat pagi. Jumpa lagi kita dalam satu lagi episod podcast North Bourne University College. Suara masa depan terbang tinggi meraih mimpi. Dalam episod pada kali ini kita ada satu tema yang menarik, yaitu kita panggil dia menyeimbangkan akademik dan kehidupan sosial. Saya rasa satu episod yang perlu kita pandang serius lah. Sebabnya kita banyak seringkali mendengar isu-isu semasa berkenaan dengan pelajar, graduan, alumni dan sebagainya. Dan saya rasa satu episod ini kita perlu bincangkan, pandang serius lah, kita pandang serius. Kita ada seorang tetamu khas kita bawa untuk bersama-sama membincangkan isu-isu ini. Beliau merupakan seorang pelajar. Kita panggil dia graduan pun boleh juga. Sebab dia ni pernah mengambil diploma bersama dengan NBUC. Sekarang ni dia tengah menyambung pengajian bersama dengan NBUC. Hanya kita mau tahulah, sebabnya kenapa dia mau menyambung pengajian peringkat lebih tinggi. Jadi saya rasa tanpa melengahkan masa lagi, kami jemputlah Cik Wafika. Cik Wafika. Terima kasih terlebih dahulu Cik Wafika kerana sudi bersama dengan kami lah di podcast NBUC ini. Apa kabar Cik Wafika? Sehat alhamdulillah. Ada sedikit nervous lah. Iya betul. Hari ini ada kelas, tiada kelas. Tiada kelas. Tiada kelas. So datang semata-mata hari ini kerana ini program. Iya betul. Oh iya, ini semangat pelajar. Kita mau anak ya. Sebab untuk makluman Wafika juga program podcast ini kita wujudkan untuk cuba wujudkan inspirasi kepada rakan-rakan kamu juga, mungkin adik-adik kamu di luar sana yang mungkin bakal mau sambung pengajian kan. So podcast ini merupakan satu platform untuk kita ya sebagai sumber inspirasi. Bila tonton kita punya podcast, memang ada satu motivasi. Untuk mungkin ikut jejak Wafika daripada diploma dan sekarang sudah ijazah. Betul. Jadi kita mau dengar juga lah sedikit latar belakang berkenaan dengan Cik Wafika. Selesa dengan panggilan Cik Wafika? Boleh, Wafika pun boleh. Wafika pun boleh. Ya. Okey. Mungkin kita dengar sedikit lebih banyak lah berkenaan dengan latar belakang Wafika. Mungkin kita mula dengan macam mana boleh mula menyambung pengajian di NBUC dan sehinggalah menyambung ijazah sekarang. Okey, boleh. First of all, saya ingin berterima kasih kepada Sir Jaisam, Sir Robert, juga pihak NBUC sebab telah mengundang saya hari ini untuk podcast hari ini. Saya Wafika, umur 22 tahun, asal KK dan sekarang saya ambil Bachelor in International Business. So, awal program sebelum tahun ni, saya memang ambil Diploma in Business Administration di NBUC juga. Dan kenapa saya ambil ini course disebabkan ialah sejak kecil saya selalu disekeliling oleh orang yang bisnes lah. Salah satu dia adalah bapa saya. So time saya kecil tu saya selalu macam curious, macam mana ni bisnes boleh berjalan, barang masuk, duit keluar, semua macam curious lah kan orang bilang. So bila sudah sampai satu tahap, bapa cakap lah, so Wafika mau ambil bisnes kah apa-apa. Terus saya cakap lah, actually better saya ambil tourism because saya tengok Sabah makin naik, maju. So tourism lah mau kasih naik kan. Then my dad bilang, why not kau ambil business? Because kita punya generation memang business lah. So saya bilang, because memang saya curious juga business, banyak kan business begini. So saya ambil lah business di NBUC pada tahun 2020. Business in administration.
Okay, time tu juga memang COVID datang. Kamu masuk tuh sebelum COVID atau waktu COVID sudah? Sebelum COVID? 2020 Januari. Ya betul lah. Sebelum COVID itu dalam bulan 3. Okay. So dalam Januari begitu tuh memanglah masih face to face belajar. So tiba-tiba yang lockdown tuh bulan 3. Memang a bit culture shock lah because saya tidak pandai pakai yang online Zoom meeting semua tuh never. So pelan-pelan bila saya chat dengan dekan atau miss lecturer, mereka ajalah Wafika begini-begini tekan ni. So okay lah because time tu juga saya baru 2 bulan di college yang face to face, kawan-kawan pun belum lagi dapat lah. Yes, betul. And then time tu juga untuk saya punya intake tu saya 1 orang saja, student business. And then memanglah susah sikit bagi saya, tapi lama-lama bersosial lah orang bilang pelan-pelan. And then saya continue sampailah hari ini bachelor di NBUC. Alhamdulillah. Mungkin kalau boleh ceritakan sedikit lah waktu COVID, sebab dipahamkan juga waktu COVID itu bukan setakat di NBC lah, di IPT lain pun ramai pelajar yang tercundang sebenarnya. Tidak, maksudnya lepas waktu sudah begitu kan, orang tidak berjaya untuk teruskan orang punya pengajian. So tapi Wafika berjaya lalu ibu benda tu, dan sekarang sudah peringkat 3. Mungkin coba cerita sedikit. Okay, yang itu memang bagi saya susah, maybe bagi pelajar di luar sana atau college mana-mana memang susah untuk diorang untuk hadap ini benda baru. Tapi saya kena motivate oleh bapa mama saya lah, bilang Wafika just go because yalah kau masih muda, never give up, just go because kalau boleh kau kasih bangga nama ni keluarga, orang bilang. Sebab salah satu saya punya tujuan kenapa saya continue saya punya study because yalah saya ingin membanggakan saya punya keluarga. Niat dan matlamat saya ada juga dalam diri saya. Itulah sebab dia. So mungkin pelajar di luar sana mungkin diorang berhenti atau diorang mungkin orang bilang mungkin give up. Maybe diorang tidak motivasi oleh orang di sekeliling diorang lah. So ibu bapa tu dalam proses mencuba satu perkara baru lah pada masa itu, iaitu teknologi, buat online. Sekali tiba-tiba kan bulan 3 pada masa itu semua guna teknologi. Ada yang baru mula tengok handphone, betul. Tidak tahu guna software online dan sebagainya tu. Tapi atas dorongan daripada ibu bapa, dan saya dengar tadi dekan pencara pun turut serta membantu untuk Wafika sama-sama mengharungilah kesukaran pada waktu itu kita hadapi bersamalah. Kan? So satu saya rasa motivasi yang baik jugalah. Saya rasa kira untuk pelajar yang diploma juga yang ada sekarang kan. Kita sudah sedikit mengenali latar belakang si Wafika lah kan. Banyak sebenarnya kami mau tanya nih. Saya pasti pelajar-pelajar yang ada sekarang pun ingin tahu sebenarnya, mau dengar cerita. Sebab kira idol lah juga kan. Bila sudah orang pelajar tu dah habis diploma, dia sambung ijazah dengan maklumat objektif yang sudah ada dalam fikiran, iaitu ingin menjadi seorang usahawan. Dikelilingi oleh ahli keluarga yang memang sudah latar belakang bisnes lah. Mungkin yang kami ingin tahulah di samping halangan ataupun cabaran masa COVID masa itu kan, termasuklah saya rasa sekarang pun ada halangan dia sendiri kan untuk menyambung masa ijazah ni. Mungkin Cik Wafika macam mana sebenarnya topik kita pada hari ini menyeimbangkan kita menyeimbangkan macam mana akademik ni kita seimbangkan dengan kehidupan sosial. Sebab saya rasa kalau kehidupan sosial dan juga akademik ini mau menyeimbangkan ini bukan satu perkara yang senang. Betul. Kan? Sebab balik hostel, balik rumah ada tanggungjawab yang lain, buat tugasan, datang belajar di kelas. Jadi mungkin kami ingin tahu juga sebelum jawab soalan yang itu, masa pembelajaran ni di kampus ni kan, apa sebenarnya yang pembelajaran itu ataupun masa kursusnya, apa yang dibuat pembelajaran, apa yang sebenarnya belajar dalam kelas, ataupun apakah menarik dalam kelas itu diajar, ataupun apa yang menariklah dalam kelas itu yang mungkin kami mau dengar lah. Saya cerita time diploma dan juga bachelor lah, saya gabung satu kali.
bila saya di NBUC, pembelajaran tuh memang bagi saya agak susah lah orang bilang. Because yalah tiba-tiba daripada sekolah menengah terus saya masuk bidang ni memang a bit culture shock lah orang bilang kan. So dalam bidang ni saya dapat tahu banyak pasal apa orang bilang diversity, culture orang luar negara, because saya ambil business kan. So dia menyeluruhi semualah orang bilang. Dia orang punya currency, and then dia orang punya logistik, export, import, semualah. So di sana memang saya belajar benda-benda yang baru yang saya rasa dari pembelajaran ni saya boleh bawa keluar untuk tahu satu hari nanti kan kalau future saya ada bisnes sendiri lagi ke apa, saya boleh pakai yang apa yang saya belajar di sini menggunakan untuk saya punya masa akan datang. Itu dibawa untuk praktikan dia, Yes, betul. Kalau akademik pula memang satu semester tu kadang-kadang ada 6 subjek. Yes, 6 subjek. And then MPP pula ialah pemimpin pula, presiden lagi. And then memang banyak kau kena buatlah orang bilang. Kena plan aktiviti belajar. Yes, and then ada EJK lagi di bawah. So kadang-kadang kalau fakulti lain, EJK daripada fakulti lain, diorang mau buat program dan diorang mau collab dengan MPP. And then memanglah diorang akan berurusan dengan pihak MPP. Diorang akan tanya macam mana mau buat proses-proses semua. So of course saya akan ambil masa tu untuk jumpa pengurusan NBUC kah atau semis yang untuk tolonglah. So dalam di situation dalam sana tu, benda paling penting bagi saya adalah first masa. Ya, catat masa, because yalah akademik kau punya MPP lagi, you have to kasih seimbangan kan. So yalah saya akan buat jadual saya sendiri, take down everything lah supaya dia balance. So memang tanggung jawab besar lah orang bilang kan kalau MPP tu. Kena kasih seimbang dengan akademik. So yalah itulah saya akan note down everything, tulis, and then kasih utama lah mana satu yang penting. Ada subjek akademik kah penting dulu kah atau program MPP kah. Ya, tanggung jawab besar lah bagi saya tu. So itu yang pentingnya, itu maksudnya itu bila kita disarankan sebab Kementerian Pengajian Tinggi sendiri, saya rasa melalui perjumpaan pihak kementerian dan dihadiri oleh PMX baru-baru ini, saranan daripada PMX sendiri, universiti itu melahirkan graduan yang bukan sekadar cemerlang daripada bahagian akademik, tapi boleh cemerlang dari segi sosial punya program dan cuba membaca isu-isu apa yang berlaku di sekeliling ini. Jadi sepanjang yang saya kenali Wafika ni, MPP itu yes, memang dia merupakan presiden pelajar, dia mewakili pelajar di NBUC. Muda sebagai MPP ya. Betul. Tapi yang saya dipahamkan juga, dia bila MPP dia tidak terhad aktiviti dalam universiti, dalam kampus. Betul. Macam MPP waktu itu pun banyak berkolaborasi dengan NGO-NGO. Yes, betul. Boleh cerita sikit? Okay. Time saya MPP tu banyak juga NGO yang email dengan NBUC. So memanglah akan pergi sejak pergi. So dalam masa yang saya boleh cakap lah, bootcamp ada. Kami berkolab dengan UiTM, UCSF, banyaklah college. Okay, kami kena pergi papar, stay di sana tidak silap saya dalam 3 hari 4 hari begitu. So memang itu di sana pun bila kami join itu bootcamp, memang kami kena perah otak lah. Perah otak maksudnya dari segi ialah benda yang saya tidak pernah orang bilang belajar lagi, campus, campus, tiba-tiba datang, benda baru lagi. So di sana bayangkanlah kami start itu aktiviti pada pukul 8 pagi, tidur pukul 12 malam, 1 pagi begitu. Sebab kami kena siapkan kami punya grup kerja lah daripada lain-lain university untuk besok punya presentation. Dan besok dia punya presentation adalah tidak silap saya Datu Hishamuddin daripada KL. Dia adalah mahasiswa punya suara juga, datang di sana untuk pilihlah mana satu orang bilang apa pembentangan yang terbaik. Dan dia akan berikan orang bilang hadiah lah apa NBUC dapat nombor situ lagi? Tidak silap saya macam yes, betul. NBUC yes, bukan itu sejak bootcamp. MPPS pun ya itu 2023 juga, semua ni 2023. Di sana Datu Seri Hajiji, kita punya minister sekarang lah, ya CM sekarang.
Di sana pun, di sana tidak silap saya dalam 200 lebih pelajar daripada UMS, UiTM, berkolab lah. NBUC lah. Yes, NBUC pun ada. Saya lah salah satunya wakil pergi sana. Kami stay di sana sama juga dalam 4-3 hari. Sama juga benda yang saya belajar perang otak. So, di sana juga saya pikir juga apa terjadi di college saya. Ya, saya risau juga kan sebab saya tiada. And then saya punya assignment lagi, tugasan saya. So, macam banyak lah orang bilang. Aktif, saya suka aktif actually. So, bila aktif tu memang first saya dapat pengalaman. Saya suka berpengalaman yang benda baru, banyak saya tidak pernah belajar itu first. And then second, saya rasa pengalaman itu boleh menggunakan pada masa akan datang, future saya. Because pengalaman ini kita tidak boleh beli lagi. Because time itu sejak kita dapat rasa lah. Dan dalam dunia bisnis memang penting. Yes. Bersosial, pengalaman dan kau punya network di luar. Yes, betul. Itu paling penting. Kenal orang baru. So, mungkin inilah saya nampak mungkin saya sebenarnya mungkin kita terlupa tanya soalan satu yang berkenaan dengan kongsian, aktiviti. Sebenarnya mungkin kita perlu tahu jugalah kenapa sebenarnya di samping pelajar tu dia kena dalam akademik, so bila dia menyambung pengajian memang diutamakan akademik lah. Tapi pada pandangan Cik Wafika, kenapa sebenarnya pelajar ni dia sebaiknya kalau dapat aktifkan diri dia dalam bidang sosial lah, macam Cik Wafika join PP, lepas tu ada peluang keluar berjumpa dengan menteri. Kenapa sebenarnya kalau sebaiknya pelajar ni harus melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti seperti ini? Untuk saya, kenapa pelajar harus melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti begini? Sebab first, macam saya cakap, kamu bukan saja fokus kepada pelajaran akademik, kamu juga fokus kepada orang bilang apa, pengalaman. And then juga aktifkan minda kamu, buka. And then bukan saja itu, macam saya cakap tadi, kita ada kenal orang baru, kita dapat connecting dengan orang baru, networking. Mana tahu suatu hari nanti kamu perlukan tu orang untuk minta bantuan, mana tahu dia maju sudah satu hari, so you can ask them for help. Lepas tu juga bukan itu saja. Orang bilang macam mana kalau kau join juga aktiviti ini, kau akan dapat pengetahuan yang lebih dalam. Benda yang kau tidak tahu, banyaklah ilmu pendapatan baru. Dia belajar bukan sekadar apa yang mereka dapat di kampus, tapi orang belajar benda-benda yang di luar kampus. Itu yang penting sebenarnya. Cuma untuk membolehkan mendapat pengalaman tambahan itu di samping akademik tadi, sebaiknya melibatkan diri dalam contoh MPP ataupun mungkin aktiviti-aktiviti lain yang mungkin dianjurkan oleh MPP. Aktifkan diri, itu yang saya nampak daripada perkongsian Wafika tadi. Dan mungkin satu juga lah yang saya terfikir dari segi positif, bila pelajar ni aktif beraktiviti dan dia selalu keluar kan bersama dengan kawan-kawan dan juga berjumpa dengan kawan-kawan baru, mungkin positifnya boleh mengurangkan stres kepada pelajar. Yes, betul. Betul kan? Betul. Ya, sebab bila diorang ada ruang untuk lihat dunia luar, cerita dengan kawan-kawan, diorang boleh enjoy lah. Enjoy. So tidak terasa sangat 2,5 ke 3 tahun di kampus itu. Betul. Itu mungkin saya terfikir positif. Macam, sorry ya tambahan sir. Macam saya, kadang-kadang lepas kelas, memanglah buat masa ni kan degree. Saya rasa last semester lah orang bilang kan, saya rasa satu subjek yang betul-betul sampai hari ini bagi tekanan lah kuat mental, yaitu saya sebutlah tu subjek project research paper. Itu memang sangat susah, di mana kita perlu ambil tahu dalam pasal itu produk kah, company kah apa. So itu benda setiap kelas saya akan, mungkin orang bilang pelajar punya luahan hati dengan siapa dia mau luar. So saya kadang-kadang akan bawa kawan-kawan saya pergi lepak kedai mamak kah, kafe kah. Di sana kami akan bincang mungkin dalam 10 orang begitu. Kami akan buatlah macam mana buat assignment, kenapa begini, kenapa lah degree begini. Banyaklah sebab yalah kita perlukan sokongan positif daripada kawan-kawan. Kalau negatif memanglah lagi parah orang bilang. So positif dorang bagi kita punya mental health, kurangkan kita punya tension, orang bilang stress. And then kita rasa
hati kita lega lah. Lepas kau sudah lepaskan kau punya stres dalam kelas tuh, lepak dengan kawan, social lah, healing lah orang bilang. Dan kawan-kawan semua support. Oh, support lah, ini paling mantap. Support, number one. Satu, yalah ini yang saya pelajar yang kita mau dengar kan. Apa sebenarnya yang dibuat oleh pelajar lah. Okay. Yang saya rasa pelajar yang patut kongsikanlah dengan kita punya audiens di luar. Okay. So kita teruskan beberapa soalan lagi. Okay, sebut tentang pembelajaran tadi lah. Pembelajaran tadi, pelajar dilibatkan dengan banyak aktiviti lah, tambah kepada akademik, okay, pelibatan di luar. Dan kami ada maklumat lah, info yang Cik Wafika sepanjang pembelajaran pernah juga keluar, okay, keluar negara kalau tak silap kami lah, untuk sebahagian daripada pembelajaran akademik. Mungkin Cik Wafika boleh kongsikan lebih berkenaan dengan pengalaman tersebut. Okay, pengalaman ni time tu kami actually ada, kan saya ambil international business. So basically international business ni sudahlah nama international memanglah dunia pergi antarabangsa. Melibatkan dua negara. Yes, betul. So kami berpeluang 10 orang pelajar berpeluang pergi ke Indonesia, Nusantara, University Multimedia Nusantara. Di sana ialah kami di welcome dengan bagus, belajar dengan culture yang lebih, orang bilang apa, yang belum pernah nampak di Sabah lah. Yes, betul, lain daripada yang lain. So di sana kami pergi, seorang bilang, kami belajar, join dengan student Indonesian student, kami duduk dalam kelas and belajar dengan diorang. Sama-sama join kelas diorang. Yes, kelas. Tidak salah saya juga, kami punya lecturer juga time tu, dua lecturer BBS, juga mengajar di sana. Macam orang bilang exchange experience lah orang bilang. Tukar experience. So kami di sana, time kami di Indonesia, kami belajar time tu tidak silap saya IT mengenai teknologi lah tidak silap saya. So time tu yalah kami dari Sabah mana ada bawa laptop semua. So nasib orang bagus Indonesian student tu kami berpasangan-pasangan lah orang bilang. Komputer kan share. So sama-sama belajar. Bukan itu saja, kami juga dapat pusing dia punya orang bilang apa university, jumpa lecturer, student, and then diorang juga ada activity di mana diorang pergi desa, bukan desa, orang Malaysia bilang apa, kampung. Di Indonesia desa. Yes, ya di Indonesia ya desa. Kita guna kampung kan desa. Yes, betul. So kami ada pergi kampung di sana. So kampung di sana tu diorang macam apa orang bilang bagi appreciation kepada kami lah juga, ambil awards, bukan awards lah orang bilang macam token lah. Di sana juga kami try makanan-makanan orang bilang budaya, ya tempatan. So dari sana kami buat research lah juga orang bilang macam tulis report mengenai apa orang bilang Indonesia yang kami pergi sana, kenapa, apa tujuan. So memang banyak juga lah culture diversity kami pergi sana. Kami pergi tengok itu orang bilang apa tea punya tempat. Kami pergi Bogor, banyak juga. Yes, banyak pengalaman. So dari sana kami boleh buat apa lah, bidang international memanglah kena pergi sana tengok banyak. Belajar budaya orang luar kan. Yes. Satu pengalaman yang hebat. Nah, means sekarang ni di NBUC ini bukan fokus kepada pembelajaran di kampus itu sendiri. Okay, tapi inisiatif yang dibuat oleh para pensyarah di bawah bukti masing-masing ini memang saya rasa terbaik lah demi untuk melahirkan graduan yang hebat ini. Okay. Ya. Mungkin ni lah sebelum saya masih lagi lah dengan topik di Indonesia tadi itulah. Kalau boleh Wafika boleh sebut 3 pengalaman yang manis lah orang bilang kan, yang sampai hari ini tidak lupa. Okey, apa sebenarnya yang 3 tu? Mungkin yalah ayat ke perkataan yang 3 yang boleh Cik Wafika ingat sehingga hari ini. 3. Yalah, nomor 1 confirm adalah bersosial dengan kawan. Kawan baru di Indonesia tu lah. Ya, kawan baru di Indonesia. Di sana kami dapat orang bilang exchange number phone, IG. Sampai hari ini tidak silap saya, kami masih kontak melalui IG. Yes, kayak tanya keadaan dia orang di sana, atau kami mau pergi lagi sana, tidak silap saya maybe next year. And then di sana dia orang punya budaya. Keduanya budaya. Ya, keduanya budaya bagi saya lah. Okay. Dan ketiga adalah saya terima kasih kepada NBUC sebab memberikan peluang kepada kami student Bachelor International Business pergi ke Indonesia
Dan juga NBC juga ada bagi kami adalah sponsor juga. Ada bagi sponsor. So itulah saya sangat hargailah ini 3 benda. Yang budaya tadi kan, sebab Sabah dengan Indonesia dekat-dekat siapa kita ni? Ada macam boleh budaya Sabah dengan budaya Indonesia. Ada mungkin sedikit 1-2 perbezaan ketara ataupun ada persamaan. Okey, kalau persamaan tu memang ada dari segi yalah di sana diorang makan pakai tangan pun ada. Makan pakai tangan. Ya, dan bahasa kita pun dekat sama. Kan? Sabah dengan Indonesia pun endak lah pakai endak begitu. Ya. And then makanan diorang di sana memang bagi saya lain daripada yang lain sebab cita rasa kita mungkin berbeza juga lah kan orang bilang ya diorang punya lagi moto pedas-pedas. Betul. Pedas-pedas. Ini diorang punya sambal-sambal tu memang sambal yang mantap lah kalau Indonesia. Yes, betul. Kalau macam di sini pun ayam penyet dia atau sambal kalau betul. Indonesia memang Dia mantap. bawa resepi tu kan. Okey, sekarang ni kan satu isu yang memang tidak boleh dipisahkan dengan graduan universiti. Tidak kiralah universiti di mana. Isunya adalah berkenaan dengan peluang pekerjaan. Okey. So, saban tahun saya rasa statistik pengangguran itu masih tinggi. Dan terutama di Sabah memang antara negeri yang pengangguran itu sangat tinggi di kalangan graduan. So, ini memang isu-isu yang memang sentiasa yang orang cakap memang tidak boleh dipisahkan lah dengan graduan yang ada sekarang ni. Okey, jadi sebagai seorang pelajar dan bakal graduan juga. Okey, so sekarang ini sudah semester 5. Semester 6 sudah. So semester pergi praktikal sudah kan. So akan bakal jadi graduan juga. Okey, dan ya selepas alam universiti pasti menceburi alam pekerjaan. Jadi apa sebenarnya persediaan yang Wafika buat? Okey, untuk hadap ini alam pekerjaan. So mungkin alam pekerjaannya tidak semestinya kita bergaji. Betul. Okey, ataupun tidak semestinya biarpun Wafika tu dalam dalam keluarga yang alam pernikahan, tapi mungkin Wafika tu bawa diri dengan dunia-dunia baru. So apa persediaan yang Wafika buat sebenarnya? Okey, persediaan saya lah dalam minda saya yang saya sudah ready adalah yalah memang pengangguran sekarang memang banyak. And then future kita tidak tahu, mana tahu lagi lebih daripada yang kita tidak jangka. Okay, so saya sudah ready, iaitu saya plan freelance. Ya, freelance itu dari segi macam yalah kita boleh buat macam Grab, driver boleh, and then dalam internet juga banyak juga yang macam diorang buat yang orang bilang apa tu edit video ke, edit apa-apa banyak actually yang kamu boleh buat lah persediaan yang setakat yang saya boleh fikir lah kan. Selain daripada itu juga mungkin kalau pengangguran terlampau tinggi, and then freelancing mungkin ada yang kita tidak orang bilang tidak ngamkan di hati kita ke apa, mungkin saya akan continue dengan master, masuk lagi belajar lagi. Ya mungkin master mungkin ambil lagi bidang try lah bidang apa yang kita mungkin yalah orang bilang try lagi lah something different. So itu penting lah, perancangan lebih awal untuk setiap graduan itu penting. Jangan sampai terperangkap orang bilang. Kita terperangkap dengan apa yang orang cakap menjadi salah seorang penganggur. Yang penting sekarang ni tidak kira pun apa bidang yang kita belajar dan apa peringkat pengajian pun kita belajar peringkat IPT, yang sebenarnya bila kita sudah masuk alam pekerjaan itu sebenarnya kita kena pandai bawa diri. Betul lah, kan? Kena pandai bawa diri. Okey, dan berani mencuba benda yang baru. Okey, seperti apa Wafika cakap tadi, mungkin freelance itu antara platform ataupun jalan yang boleh dipelopori lah, yang boleh dicuba oleh pelajar. Okey, untuk jadi freelance. Tapi jadi freelance ni dia bukan sesuatu mudah juga. Yes, sebab freelance ni pun dia like macam kau berniaga juga. Berniaga juga sebenarnya. Jadi kena pandai bawa diri. So that's mean perkongsian awal oleh Wafika tadi, di mana keseimbangan akademik dan juga penglibatan pelajar terhadap aktiviti itu sangat penting. Sebab inilah yang membantu dorang. Ini yang membantu dorang bila kamu sudah habis belajar nanti, ini yang membantu dorang ni supaya dorang boleh bawa diri. Okey, di luar sana. Saya mau tambah sedikit. Sebenarnya kalau saya punya pandangan berkenaan freelance ni,
saya tengok benda ni sebenarnya macam yang Jai cakap tadi lah, dia sebenarnya usahawan. Yes. Dia adalah satu titik permulaan untuk menjadi usahawan. Berjaya tu belum tahu lagi lah, sebab itulah titik permulaan dia. Sama ada dia mencuba bidang dalam e-hailing ke, dia mau mencuba untuk membuat digital bagian creator ke, content creator kalau sekarang. Itu adalah titik permulaan dia, dan saya pasti ada juga berhubung kait dengan beberapa kenyataan lah berkenaan dengan graduan ni untuk menjadi seorang graduan yang job creator. Itulah titik permulaan dia lah. Dan saya nampak daripada Cik Wafika punya perkongsian perancangan hadapan tu ada sudah. Tapi itu yang saya rasa terpenting sekali lah. Okey, masih awal lagi, masih lagi dalam pembelajaran semester ke-6, tapi perancangan kehadapan tu sudah ada. Sama ada menjadi usahawan kah, sama ada menyambung pengajian lebih tinggi kah. Itu adalah titik permulaan dia yang saya rasa pada pandangan saya memang saya nampak satu perancangan yang baik lah. Okey. Cik Wafika ada impian mau jadi influencer? Ada juga, Ada tapi juga. itu sejalan malu depan orang bahasa. Lepas ni mungkin tidak saudara kali ya. Lepas ni Influencer pun antara yang boleh dikmari juga kan? dia satu industri kita kira baru lah. Jadi TikToker, YouTuber. So inilah antara orang cakap dia pelajar memang kan dia kena jadi serba boleh lah orang cakap serba boleh. Bila sudah habis belajar jadi serba boleh. Dimanapun orang cakap, dimanapun kau buang dia boleh hidup lah. Kan boleh bawa diri lah dia lah. Tapi Wafika saya rasa boleh. Sebab dia memang aktif dengan aktiviti belajar. Betul. Dia Pengalaman sudah didedahkan dari awal. sampai antarabangsa. Antarabangsa. So wajar junior pelajar-pelajar Indonesia yang ada sekarang dan juga mungkin bakal graduan yang sekarang. Kalau kita contohilah. Contohilah. Ada kalau masa-masa tertekan ke stres kan mungkin berjumpa dengan Cik Wafika lah. Kalau Boleh. tidak sibuk kan. Ready to help you people. Sendiri ya Cik Wafika dengar Cik Wafika sendiri cakap. Okay. So mungkin kita sebenarnya hampir ke hujung episod kita ni lah. Okay. Mungkin kita minta Wafika lah, kita beri ruang sedikit kepada Cik Wafika untuk mungkin memberi sedikit nasihat kepada mungkin pelajar-pelajar yang ada sekarang, okay, dan mungkin juga kepada pelajar yang di luar yang masih lagi terfikir mau sambung belajar ke tidak ke, mungkin boleh kongsikanlah kepada mereka. Okay. Bagi saya, kalau pelajar di luar sana yang ingin sambung belajar, go ahead. Kamu masih muda, age doesn't matter, age is just a number. Okay, so kamu continue saja. Selagi kamu masih boleh, pergi saja. Sebab orang bilang akademik ni salah satu benda yang penting, ilmu juga, pengetahuan kita penting juga. And then dalam pembelajaran tu juga kamu perlu ada kamu punya ketetapan masa, sebab sebagai student ni ataupun yang orang bos-bos kah atau di luar sana, masa tu paling penting. Macam yalah kena bangun awal, time start kerja pukul 9 kena be on time, itu pertama. Lepas tu kedua, apakah kamu punya niat dan matlamat dalam hidup. Okay, contohlah kalau kamu punya niat macam saya mau banggakan keluarga saya continue study. Mungkin kamu di luar sana mungkin kamu mau dapat ilmu pengetahuan ataupun link kawan kenalan orang baru, boleh masuk. And then kalau matlamat panjang pendek kamu adalah okay. Kalau matlamat pendek mungkin kamu mau pointer kamu tinggi. And then kalau matlamat panjang, tujuan kamu apa selepas habis pengajian ni? Atau kamu mau menjadi businesswoman kah, travel agent kah, apa-apa. Itu matlamat panjang. Ketiga adalah orang bilang kamu kena orang bilang duit kamu jangan terlampau orang bilang spend too much. Jangan boros lah. Yes, dari segi mungkin kalau student lah kan orang bilang student tu memanglah kalau yang tinggal jauh memang mungkin orang kalau bersosial terlampau dengan kawan yalah terlebih keluar. Yeah, so itulah salah satunya. Kalau kamu kalau student lah saya bilang kalau kamu ada masa yang boleh bekerja part time, pergilah sebab kamu akan dapat pengalaman. Yes, pengalaman bekerja sambil belajar. Okay, bukan saja dapat tambah duit, tapi pengalaman itu penting. And then yang lastly adalah
di NBUC ini bukan saja fokus akademika, banyak juga co-curriculum activity yang dorong tawarkan seperti orang bilang klub dan persatuan, acara budaya kah, atau activity sukan-sukan mahasiswa begitu. Kamu join, go for it, and then NBUC juga tawarkan macam activity di luar college, macam saya sebutkan tadi. So kamu go ahead because pengalaman ialah saya bilang tadi tidak boleh kamu beli sebab ini pengalaman satu kali saja dan kamu akan bawa ke masa hadapan. Itu daripada saya. Semoga kamu di luar sana yang dengarlah saya punya orang bilang apa nih kata-kata lah semangat bagi kamu. Pengalaman inilah. Yes, betul. Saya kira satu nasihat yang sangat baiklah. Sebabnya satu, semua poin-poin yang saya sebenarnya mau tanya tapi telah dijelaskan dengan baik oleh Cik Wafika lah. Secara keseluruhan, tidak sempat pun kita tanya. Betul. Nah, inilah contoh pelajaran dari sejarah masa bergeligau orang itu betul. So, saya coba tanya tadi, tapi sudah dijawab. Jadi seolah-olah macam boleh baca pikiran saya. Soalan tu. Tapi satu saya nampak lah, okay? Ya, kami lah sebagai daripada NBUC, okay? Perancangan tu ada. Okay, halangan, cabaran sepanjang di NBUC pun sebagai seorang pelajar, Cik Wafika sendiri cakaplah kalau dari segi keuangan, okay, jangan jadikan dia sebagai halangan untuk berhenti belajar lah. Betul. Okay, sebab Cik Wafika tadi cakap kalau ada peluang untuk buat part time, cuba buat part time lah. Okay, cuba seimbangkan dia. Yes. Okay, akademik belajarlah. Lepas bila ada part time tu, seimbangkan dia juga. Okay, sebab saya nampak tadi satu poin yang sangat baik iaitu di samping dapat pendapatan tambahan lah. Okay, tapi yang saya nampak yang paling penting pengalaman. Okay, sebab saya sendiri sebenarnya kalau dulu masa belajar dulu lah, saya mau cakap dulu terlalu panjang, sebab nanti orang teka umur. Saya pun begitu juga lah. Saya nampak begitu. Di samping part time itu kena seimbangkan, dapat duit lebih. Sebenarnya walaupun dia mungkin bukan satu pendapatan banyak, kita boleh juga bantu ibu bapa pada masa yang sama lah. Balik kepada objektif Wafika tadi untuk banggakan ibu bapa. Okay, dapat academic score yang bagus, aktif di sepanjang kampus lah. Okay. Kalau saya boleh simpulkan semua apa yang dikongsikan oleh Wafika tadi, dia sangat penting sebenarnya. Sangat penting dan sangat menarik untuk para pelajar yang ada sekarang. Dan poin utama adalah pelajar itu sendiri kena pandai bawa diri lah. Okay, pertama dari segi tadi macam mana dia cuba libatkan diri dia dengan seberapa banyak aktiviti yang ada dianjurkan. Kedua dari segi pengurusan masa of course, sebab ialah datang kerana belajar kan, so mana pembelajaran itu tidak boleh diabaikan di samping banyak melibatkan diri dengan aktiviti. Ya, ketiganya dari segi pengalaman luar. Ya, pengalaman luar itu sangat penting juga lah. Means bukan saja dorong belajar apa yang dorong belajar di kampus, tapi dorong belajar benda-benda yang ada di luar kampus. Kena networking, kena orang baru, kena budaya orang, apa semua. So itu pun sangat-sangat penting. So inilah antara yang kita maukan, dan episode kali inilah sebenarnya objektif yang kita mau kupas. Okay, dan saya bagi grade episode kali ini 5 star. Memang capai objektif lah. Dengan bantuan perkongsian daripada Wafika memang mantap episode kita kali ini. So jangan lepaskan peluang. Saksikan episode ini sampai habis. Okay. Alright. So dengan itu mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Wafika kerana sudi meluangkan masalah. Okay, saya harap Cik Wafika ada makan breakfast tadi lah. Nervous. Nervous. So nanti. Nanti. Okay. Enjoy. Okay, kalau kita aja pandai bawa diri, sangat enjoy. Sangat enjoy sebenarnya. Okay, terima kasih sekali lagi Wafika. Okay. Thank you juga. Sampai kita berjumpa lagi mungkin next episode. Tidak mustahil. Yes.